bertekad untuk menghampiri dan tunduk kepada kehendak Yehova dengan lebih teliti lagi. Kami sujudkan doa ini melalui nama Yesus Kristus. Amin. Hari ini kita berpeluang untuk mendengar satu ceramah yang disediakan oleh saudara Ellen Tai. Mengapakah kita perlu tunduk kepada pemerintahan Tuhan sekarang? Jadi dijemput saudara Ellen Tai. Ya, kita hidup dalam masa yang sangat genting ini. Kita tahu sekaranglah kita harus pilih pihak mana kita mahu berpihak. Sama ada Yehova iaitu pemerintahan kerajaan dia ataupun kerajaan manusia ya, di bumi ini. Tapi sebelum itu kita tahu Yehova telah merancangkan semua ini supaya masuk tujuan dia digenapi di bumi ini ya. Dan juga tujuannya adalah untuk menunjukkan kuasanya, menghebahkan namanya dan memerintah bumi, dan juga memberkati orang yang menyukai keadilan. Ini akan semua tercapai semasa dunia baru nanti. Mari kita lihat di Yesaya bab 55. Ini satu janji ya, yang sangat meyakinkan kita ya. Yesaya 55 ayat 10 dan 11. Yesaya 55 ayat 10 dan 11 ya. Ayat 10 sini baca. Hujan dan salji yang turun dari langit tidak akan kembali ke tempat asalnya, sehingga bumi dibasahi dan sehingga tanaman bertumbuh, lalu menghasilkan benih untuk ditaburkan dan makanan untuk dimakan. Demikian juga firman yang keluar daripada mulutku, firmanku tidak akan kembali kepadaku dengan sia-sia, tapi pasti akan melaksanakan apa saja yang aku kehendaki, dan pasti berjaya melakukan perkara yang aku ingini. Ya, jadi kita lihatlah, semua janji Yehova pasti terjadi. Seperti macam hujan dan salji ya, pasti turun ke dari langit, turun ke tanah. Jadi kita tahu bila Yehova menubuatkan, beritahu kita sesuatu, nubuat dalam Bible, ini terutama sekali ya, janji-janji tentang kerajaan Tuhan ya, kerajaan dia pasti akan terjadi. Ya, kita ini mesej sangat melegakan kita lah ya. Jadi kita tahu Yehova ialah pemerintah yang agung ya. Okey, dia berhak memerintah. Jadi memang wajar, sepatutnya kita menyembah dia. Mari kita baca di Mazmur 24 ayat 1. 24 ayat 1. Mazmur 24 ayat 1. Bumi dan segala sesuatu di dalamnya milik Yehova. Tanah yang subur dan penduduknya juga kepunyaannya. Ya, jadi kita tahu bumi termasuk semua alam sekitar dan nyawa kita dimiliki oleh Yehova. Jadi memang sudah wajar, memang kita sepatutnya menyembah dia satu-satu saja, Tuhan yang Maha Esa, Maha Kuasa. Tapi menurut Mazmur 89 ayat 36 hingga 38, kita tidak akan baca, tapi di sini kata Yehova berjanji bahawa dia akan memelihara kerajaan Daud ya. Okay, sebab kita tahu Mesias yang dijanjikan iaitu Yesus akan melalui julai keturunan Daud. Okay?
dan iaitu Yesus akan memerintah sebagai raja di masa depan. Okay? Jadi pada tahun 607 sebelum Masehi, iaitu kita tahu masa itu saat yang sangat genting. Okay? Masa itu Yerusalem dimusnahkan oleh Empire Babylon. Okay? Tahun 607 sebelum Masehi. Dia membenarkan kerajaan Daud digulingkan buat seketika. Sehingga masa yang ditetapkan oleh bangsa-bangsa tamat. Okay? Artinya maksudnya dulu zaman kuno, zaman Israel, okay? Kerajaan Israel masa tu dia melambangkan pemerintahan Yehova. Okay? Tapi pada satu masa iaitu tahun 607, oleh kerana orang Israel suka memberontak, okay? Jadi kerajaan ini digulingkan. Tetapi Yehova kata di masa depan ada satu peribadi, satu individu iaitu Yesus akan memerintah, dan pemerintahan dia jauh lebih baik lagi daripada orang Israel kuno. Dia punya kerajaan dulu ya. Dan kita tahu masa itu kerajaan Israel digulingkan 607 sebelum Masehi, dan pada tahun 1914 kita tahu Yesus jadi raja di syurga. Okay? Pemerintahan kerajaan dia sudah ditubuhkan. Dan kita tahu Yesus ialah layak sebab dia masa dulu di bumi dia dilahirkan melalui ketulungan Daud, Yesus Kristus. Kemudian dia mati untuk kita, kemudian dia dibangkitkan ke syurga. Dan saya tunggu sehingga tahun 1914 Yehova beri dia kuasa untuk memerintah. Ya. Jadi sejak masa itu 1914 ya. Masa yang ditetapkan, artinya masa yang ditetapkan oleh Yehova kepada pemerintahan manusia di bumi ini sudah tamat. Okay? Jadi penyelamat yang diutus oleh Tuhan yang mempunyai kuasa memerintah sudah mula memerintah. Ya. Mari kita baca di Lukas 21 ayat 24 ya. Mari kita baca Lukas. Yesus pun sudah beritahulah tentang perkara ini. Lukas 21 ayat 24. 21 ayat 24. Mereka akan rebah mati, dibunuh dengan pedang dan dibawa sebagai tawanan ke negeri-negeri lain. Kita lihat di sini Yerusalem akan diinjak-injak oleh bangsa-bangsa lain sehingga waktu yang ditetapkan oleh bangsa-bangsa lain digenapi. Maksudnya macam ni tahun 607 Masehi, okey, Yehova macam benarkan kerajaannya diinjak-injak. Jadi sejak tahun 607 sebelum Masehi hingga 1914 Masehi, dalam jangka masa tu lebih kurang 2000 tahun lebih macam. Kerajaan hingga 1914 baru kerajaan ditubuhkan di syurga. Jadi itu antara 607 hingga sebelum Masehi hingga tahun 1914 Masehi. Itu satu jangka sangat panjang, dan ini yang dikatakan tadi Yesus kata masa yang ditetapkan untuk manusia di bumi ini sudah ditetapkan dan tamat pada tahun 1914 ya. Tapi kita tahu pemerintahan manusia memang keadaan yang menyedihkan, yang tidak menyesalkan. Dia boleh menyesalkan semua masalah manusia. Okey, memang kita tahu ada sesetengah pemimpin manusia mereka ambil inisiatif untuk menyelesaikan masalah manusia.
tapi mereka masih gagal. Sejak beribu-ribu tahun lagi ya, semua jenis kerajaan manusia sama ada secara mati, dan banyak jenis kerajaan manusia masih gagal menyelesaikan masalah manusia ya. Masalah seperti kekurangan makanan, kes jenayah, masalah ekonomi, dan banyak lagi masalah. Jadi saya ada satu statistik di sini ya. Saya telah ambil ni satu angka dari Jabatan Statistik Malaysia tahun lepas punya 2019 ya. Okey. Di Malaysia tahun lepas okey. Saya cuma ambil satu contoh lah, okey. Satu contoh kes jenayah kekerasan. Ini kes jenayah kekerasan merangkumi 4 jenis kekerasan iaitu pembunuhan, rogol, sambung dan kecederaan. Okey. Ni semua jenayah kekerasan jumlah kes tahun lepas Malaysia, hanya Malaysia sebanyak 16,489 kes. 16,000. Sudah angka yang sangat mengejutkan ya. Biasanya saya ingat mungkin 1,000, 2,000 kes saja, tapi ini 16,400 lebih kes. Ini kes tidak termasuk jenayah lain seperti keculian, meragut, tidak termasuk pecah rumah, kereta atau motor dicuri. Ini tidak termasuk dalam jumlah ini. Jadi kita tahu hanya Malaysia saja 16,000 kes jenayah kekerasan. Jadi kita tahu memang pemerintahan manusia tidak dapat selesaikan masalah manusia. Hanya kerajaan Tuhan saja yang boleh selesaikan ini semua ya. Seperti zaman contoh zaman Perang Dunia Kedua ya. Kita tahu itu Jerman, Empire Jerman, iaitu Adolf Hitler, okey. Dia juga bermegah-megah dan dia kata dia mahu menubuhkan sebuah empayar yang akan bertahan selama 1,000. Tapi selepas Perang Dunia Kedua apa terjadi? Dia sudah kalah. Empayar itu Nazi, itu empayar Nazi itu Jerman sudah runtuh. Sekarang cuma sebuah negara saja macam ni. Pada zaman dulu, zaman kuno pun juga ada banyak raja-raja yang angkuh dia manusia, raja ni manusia, pemerintah manusia yang angkuh ni, mereka menentang kerajaan Tuhan. Dia tidak mengakui kedaulatan Tuhan ya. Contohnya pada zaman Babylon okey, kita lihat satu gambar. Okey. Sila tunjukkan gambar yang pertama, itu Raja Nebuchadnezzar. Ya, ini gambar ini Raja Nebuchadnezzar ya. Pada zaman kegemilangan Babylon. Okey. Raja inilah yang menyerang kota Yerusalem. Dan Raja Nebuchadnezzar dia bermegah-megah diri banggalah, dia angkuh dan sombonglah, okey, atas segala pencapaian dia. Tapi apa berlaku kemudian? Kita lihat, mari kita baca di Daniel bab 4. Mari kita buka ni buku Daniel bab 4 ya. Buku Daniel bab 4 ayat 29 hingga 33. Okey. Selaya kita baca ini, kita boleh renungkan ni gambar ya. Okey. Daniel Daniel bab 4 29 hingga 33. Mari kita baca.
12 bulan kemudian semasa Nebukadnezar sedang berjalan-jalan di bumbung istananya di Babylon, dan kuasa Peter telah membina kota ini untuk menjadi kediaman diraja dan untuk memperlihatkan kemuliaan dan keagungan Peter. Sebelum raja habis bercakap, ada suara dari syurga yang berbunyi, yang berkata, "Wahai Raja Nebukadnezar, dengarlah, engkau telah kehilangan kuasa pemerintahanmu. Engkau akan dihalau daripada kalangan manusia. Selama 7 waktu engkau akan ikut selembu jantan sehingga engkau sedar bahawa Tuhan yang Maha Tinggi ialah pemerintahan kerajaan manusia dan dia memberikan kuasa pemerintahan itu kepada sesiapa sahaja yang dikehendaki." Ayat 33 sambung ya. Pada saat itu juga kata-kata itu terjadi kepada Nebukadnezar. Dia dihalau daripada kalangan manusia dan dia mula memakan rumput seperti lembu jantan. Badannya dibasahi embun dari langit, rambutnya bertumbuh panjang seperti bulu burung helang dan kukunya menjadi seperti cakar burung ya. Okey. Jadi kita di sini kita tahu semasa Raja Nebukadnezar dia angkuh dan kata, "Oh, saya telah melakukan semua ini." Dia sombong, dia kata, "Lihatlah betapa agungnya pemerintahan aku semua." Dan tiba-tiba Yehova dia beritahu dia, kamu akan dihalau. Artinya dia macam jadi tidak siumang lah, okey. Dia macam jadi lembu, dia mula makan rumput, badannya kusut, rambutnya bertumbuh panjang dan panjang lah. Jadi kita lihat sebenarnya Yehova sedang mengajar Raja Nebukadnezar ini ya, okey, supaya rendah hati ya, tapi dia tidak rendah hati, okey. Jadi pengajarannya kita tahu biasanya pemerintahan manusia mereka angkuh, okey, dan sombonglah, okey. Dan memang bagi kita pun tidak mahu mengikut contoh mereka yang buruklah, okey. Tapi di buku Daniel bab 7 ayat, mari kita baca buku Daniel bab 7. Halo? Okey. Daniel bab 7 ayat 13 dan 14. Okey. Yehova telah memberi Yesus kuasa untuk memerintahlah sejak tahun 1914 ya. Dan ini telah pun dicatat buku Daniel bab 7 ayat 13 dan 14. Kemudian dalam penglihatanku pada malam itu aku nampak seseorang yang kelihatan seperti anak manusia dan dia datang diliputi awan di langit, lalu diizinkan untuk menghadap dia yang lanjut usia. Anak manusia itu iaitu Yesus dibawa ke hadirat dia yang lanjut usia. Dia yang lanjut usia ini ialah Yehova lah, okey. Dan di ayat 14 lalu diberi kuasa pemerintahan, kemuliaan dan sebuah kerajaan agar orang dari semua bangsa, suku dan bahasa melayaninya. Pemerintahannya kekal dan tidak akan berakhir dan kerajaannya tidak akan dibinasakan. Ya, jadi kita lihat di sini kerajaan Yehova, iaitu raja dia Yesus
kerajaannya tetap kekal dan tidak akan berakhir. Maksudnya tiada pemerintahan lain yang akan merobohkan pemerintahan inilah, okey. Sebab dia di syurga, okey. Pemerintahan Yesus di syurga, okey. Jadi akan membawa berkat pada manusia di bumi ini, di dunia baru, dan pada masa itulah kerajaan manusia ini akan menyelesaikan semua masalah manusia. Semua masalah manusia, termasuk jenayah, kemiskinan, keburukan, penyakit manusia dan sebagainya. Bahkan diri kita berangsur-angsur akan jadi sempurna, okey? Kita akan sempurna dan mudah balik, ya. Jadi ini berkat yang sangat membanggakan diri kita, meyakinkan diri kita, ya. Jadi bagaimana kita menunjukkan kita tunduk kepada pemerintahan raja, ya. Mula-mula kita baca di 1 Yohanes bab 2 ayat 15 dan 16, ya. 1 Yohanes 1 Yohanes bab 2 ayat 15 dan 16. Yang langkah yang pertama sekali, ya, yang menunjukkan kita tunduk dan pilih pemerintahan Tuhan, iaitu nombor satu ialah kita jangan biarkan diri kita dipengaruhi oleh dunia, unsur-unsur dalam dunia, seperti kedudukan tinggi, kemasyhuran, kekayaan, kedudukan popular dan kebendaan dan sebagainya. Kita jangan biarkan semua ini mempengaruhi diri kita. Ini langkah pertama, ya. Okey, di 1 Yohanes bab 2 ayat 15 dan 16, ya. Okey. Janganlah mengasihi dunia ini atau perkara-perkara di dalam dunia ini. Jika seseorang mengasihi dunia, kasih terhadap Bapa tidak ada dalam dirinya. Ayat 16 kata, hal ini demikian kerana segala sesuatu di dalam dunia ini, iaitu keinginan tubuh yang berdosa, keinginan mata dan sikap suka menunjukkan harta milik sendiri, tidak berasal daripada Bapa tetapi berasal daripada dunia. Ya, jadi ini semua benda dalam dunia ini kita jangan biarkan dia mempengaruhi minda kita, hati kita, ya, dan mempengaruhi gaya kehidupan kita dan keutamaan kita. Kita jangan biarkan ini semua mempengaruhi kita. Sebab kita tahu dunia sekarang di bawah kuasa syaitan lah, okay? Tapi tidak lama lagi kerajaan Tuhan di syurga akan memusnahkan semua dunia ini, sistem jahat ini, dunia syaitan, dan akan memerintah bumi ini tidak lama lagi. Jadi memang satu masa yang sangat-sangat genting untuk kita memilih dan memihak pihak kerajaan Tuhan. Itu sangat penting kerana dia melibatkan nyawa kita juga, ya. Dan langkah yang kedua yang menunjukkan kita memilih berpihak pada pemerintahan Tuhan ialah kita bergaul rapat dengan organisasi Tuhan, ya. Seperti dalam perjumpaan sekarang melalui Zoom, dan di samping itu kita harus menyebarkan berita baik kerajaan Tuhan, ya. Kita tahu ini berita baik ini harus disebarkan kerana ini tugas kita, tugas utama kita sebagai murid Yesus, harus memberitahu orang lain tentang berkat kerajaan Tuhan di masa depan, ya. Jadi kita menyebarkan berita baik ini dalam cara yang berbagai cara, okey. Dan satu lagi, sikap kita sendiri, ya. Okey, sikap kita sendiri. Mari kita baca di
Mika bab 6 ayat 8. Okey. Kita tahu kita tak boleh berpihak dunia. Okey, kita harus bergaul dengan organisasi Tuhan, dengan saudara-saudari kita. Kita tahu kita harus menyebar berita baik ini. Satu lagi kita perlu buat iaitu sikap kita. Mari kita baca Mika bab 6 ayat 8. Mika bab 6 ayat 8. Hai manusia, Tuhan telah memberitahu engkau apa yang baik. Apakah yang dihendaki oleh Yehova daripadamu? Dia ingin engkau berlaku adil, mencintai kesetiaan dan hidup dengan rendah hati di hadapan Tuhan. Ya, kita perlu ada sikap-sikap yang dituntut dalam Bible seperti ini, kerendahan hati, keadilan, kesetiaan dan kualiti-kualiti lain yang perlu kita pupuk juga. Okey. Ini sangat penting sebab di dunia baru ini macam satu syarat lah untuk hidup di dunia baru lah. Okey. Jadi kita harus sentiasa berubah diri kita, sikap kita ya. Okey. Dan juga kita tahu kita tidak boleh hidup berasaskan kepentingan diri sendiri. Artinya kita tidak boleh fokus pada diri kita lah, okey. Sebab kadang-kadang kalau kita tidak berhati-hati kita akan fokus pada diri kita, okey. Bahkan membiarkan kegiatan seharian jadi keutamaan dalam kehidupan kita, sehingga kita tersimpan dari kebenaran, sehingga kita terlupa tentang Yehova. Jadi ini sangat penting. Okay. Dan akhir sekali kita lihat berkat jika kita memilih kerajaan Tuhan. Memang ada berkat dan manfaat sekarang juga ya. Mari kita tahu antaranya ialah kalau kita hidup okay, mengikut piawaian Bible okay, kehidupan kita lebih bermakna. Okay. Bukan saja dunia baru, tapi sekarang juga kehidupan kita lebih bermakna. Kita lebih sukacita walaupun ada banyak masalah. Okay. Dan kita tahu hati nurani kita pun bersih sebab Yehova memperkenankan kita, sebab kita mengikut apa yang dia tuntut dalam Bible. Dan selain daripada itu, bila kita mengikut piawaian Bible, piawaian Bible dan perintah Yehova dalam Bible, kita dapat menghindari banyak perkara buruk. Contohnya, contohnya judi, judi ya. Kita tahu orang duniawi suka bermain judi, Main judi itu, you tahu macam Toto, Magnum itu semua, dan kita pun ada judi kat online Kita tahu dalam Bible mengutuk sikap ini, iaitu suka berjudi. Mengapa? Sebab judi ini berasaskan daripada sikap tamak. Jadi kalau kita terjebak dalam judi, permainan judi ini, kehidupan kita ada banyak masalah. Contohnya kita jatuh miskin, emosi kita tidak stabil, mungkin hubungan antara suami isteri retak, dan bahkan kita mungkin malas kerja. Sebab apa? Kita sudah ketagih judi, bermain judi. Tapi kalau kita mengikut nasihat Bible, mengikut nasihat Bible, kita dapat menghindari semua ini, kesusahan ini. Kita akan menikmati kehidupan yang bahagia. Macam suami isteri lebih elak, hubungan lebih elak, emosi kita lebih tenang,
kita rajin bekerja dan sebagainya. Jadi dengan menerapkan apa yang kita belajar dalam Bible, sebenarnya kita macam tunduk kepada pemerintahan Tuhan, ya. Sebab ini semua sikap mulia akan perlu kita ada, sebab di dunia baru kita perlu terus memupuknya. Okey. Dan akhir sekali kita lihat satu gambar. Saudara Timothy tunjuk gambar yang kedua tentang itu dunia firdausnya. Okey. Inilah berkat yang berlimpah-limpah di dunia baru. Hanya kalau kita memilih dan tunduk kepada pemerintahan Tuhan, kita boleh menikmati ini semua dalam gambar ini, ya. Okey. Kita baca satu ayat yang terakhir, Yesaya. Buku Yesaya. Bab 11 ayat 6 hingga 9, ya. Yesaya bab 11 6 hingga 9, ya. Okey, kita baca. Yesaya 11 6. Serigala akan berehat bersama anak berbili, harimau bintang akan berbaling di sisi anak kambing, dan anak lembu, singa dan ternakan yang gemuk akan tinggal bersama-sama. Semua binatang itu akan dipimpin oleh seorang budak kecil. Beruang dan lembu akan makan bersama-sama. Anak beruang dan anak lembu akan berbaling bersama-sama. Dan singa akan makan rumput seperti lembu. Bayi akan bermain berhampiran sarang ular tedung. Dan anak kecil akan meletakkan tangannya di atas lubang ular berbisa. Di gunung suci Tuhan, tiada apa-apa pun yang akan mengakibatkan kecederaan atau kerosakan. Kerana pengetahuan tentang Yehova akan menemui bumi sebagaimana air menemui laut. Okey. Jadi di sini ada nubuat ini, ya, tentang dunia baru lah. Okey. Dia ada dua maksud. Yang pertama mungkin perubahan seseorang individu. Contohnya katakan itu orang, okey. Dia sekarang sikap dengki sekarang seperti macam ni serigala atau harimau. Bila mereka belajar Bible dan dibaptis, mereka sudi ubah cara hidup dia. Jadi mereka macam seperti lemah lembut lah, seperti macam lembu dan sebagainya. Mereka sikap dia berubah. Okay? Dan satu lagi masuk di dunia baru, memang kita tahu haiwan liar tidak akan mendatangkan bahaya kepada kita, ya. Seperti dalam gambar ini kita lihat tengah-tengah sana ada seekor leopard, binatang harimau bintang. Okey. Dan di dunia baru tiada orang jahat. Tiada keganasan, tiada kekerasan. Dan kita lihat dalam gambar ini semua orang sihat. Semua orang bahagia, keluarga pun bahagia. Dan badan kita juga sihat, tiada jatuh sakit. Paling penting yang tadi ayat di sana kita baca ayat 9 buku Yesaya. Ayat 9 dia kata, kerana pengetahuan tentang Yehova akan menemui bumi. Ya, di dunia baru semua orang akan tahu tentang Yehova, akan belajar tentang Yehova. Jadi marilah kita sekarang memilih dan tunduk pemerintahan Tuhan, dan kita akan kita akan menikmati semua berkat ini di dunia baru. Terima kasih.